mentaliti ini. Dan semalam saya terima satu jawapan daripada pihak Perdana Menteri untuk dana mitra. Saya tanya soalan, apakah jumlah dana mitra yang telah diagihkan sejak tahun 2020 sehingga 2022? Di sini jawapan diberikan 300 juta telah diperuntukkan tapi jumlah yang betul-betul disalurkan tidak disebut. Tapi jumlah ini tidak habis dibelanjakan disebabkan faktor berikut. Pertama, dibagi sebab PKP. Yang kedua, juga disebabkan PKP kerana kaedah penyalurannya 50-40-10 disebabkan PKP tak habis dipakai. Dan ketiga, sekali lagi tempoh PKP yang berpanjangan sehingga tahun 2021. Dan keempat, faktor di, diberi, SPRM sedang menjalankan siasatan terhadap program-program mitra daripada tahun 2019 sehingga tahun 2021. Saya nak tanya di sini, apakah kaedah kerajaan untuk pastikan jumlah 100 juta pada tahun 2023 ini akan disalurkan penuh sebab sudah 3 tahun mitra ini sepatutnya digunakan untuk pembangunan sosioekonomi masyarakat India. Saya masuk kawasan satu perak saya pergi. Saya tanya, setiap kali saya pergi ke kawasan India, saya tanya, pernahkah anda dapat apa-apa dana daripada mitra? Semua cakap tak ada. Gilet, tak ada. Saya tidak faham. Kaum India adalah salah satu kaum yang paling mundur, yang paling perlu dibantu. Tapi setiap tahun kita ada 100 juta, tapi tak habis disalurkan. Dan tahun ini kita ada satu cabaran besar kerana sekarang sudah bulan So mau habis bulan Mac, tinggal lagi 9 bulan. Macam mana kita boleh pastikan kita boleh habiskan dana 100 juta dalam 9 bulan ini? Dan saya harap pihak kerajaan boleh memberi satu kepastian dan juga sila bagikan jawapan. Berapakah duit yang betul-betul disalurkan pada 3 tahun lalu dari 2020 sehingga 2022? Dan seterusnya saya ingin bangkit tentang tax relief ataupun pelepasan cukai daripada SSPM. Semalam Perdana Menteri telah mengumumkan di Dewan Negara bahawa pelepasan cukai untuk SSPM akan diteruskan sehingga tahun 2024. Saya mengucapkan tahniah kepada Perdana Menteri Tambun kerana mendengar suara hati-hati ya. Tapi saya ingin dapat satu kepastian kerana cukai untuk year of assessment 2023 akan dibayar tahun depan 2024. Jadi yang Perdana Menteri umumkan itu dilanjutkan sehingga 2024. Adakah itu untuk year of assessment 2023 saja ataupun termasuk 2024? Jadi saya harap uh, pihak kementerian boleh bagi satu jawapan yang jelas. Adakah ia termasuk tahun depan? Sebab Perdana Menteri kata 250 juta dari pihak kerajaan akan di, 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 digunakan. Jadi inilah yang saya ingin bangkit dan akhirnya saya juga ingin nak cakap kita haruslah mengharapkan rakyat kita akan mencarum lebih banyak duit dalam SSPN. Kerana ini bukan saja akan memastikan anak-anak rakyat kita pada tahun depan, mereka akan pastikan pendidikan mereka terjamin. Ia juga boleh kurangkan kadar inflasi. Mereka sebab duit yang boleh belanja sekarang telah dikurangkan. Mereka carungkan duit dalam tabung SSPI dan ini akan kurangkan kadar inflasi. Jadi sekian saja perbualan saya. Sekian terima kasih. Saya jemput Yang Berhormat Kuala Terengganu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Pertama saya ingin menyentuh mengenai subsidi dan bantuan tunai. Kita semua sedia maklum sejak awal tahun 2021 harga minyak mentah Brent Crude Oil telah menunjuk tren peningkatan yang signifikan. Harga minyak mentah bagi bulan Januari 2022 adalah pada kas, pada kasar uh, 85 US dollar setong iaitu meningkat berbanding Januari 2021 uh, sebanyak 55 US dollar setong. Berikutan kenaikan ini, kerajaan terpaksa menanggung peningkatan subsidi petroleum diesel dan gas cacai masak LPG yang ketara sehingga 10 kali ganda iaitu meningkat daripada 200 juta ringgit untuk Januari 2021 kepada lebih 2 bilion untuk Januari 2022. Ditambah pula dengan pergolakan antara Rusia dan Ukraine, harga minyak mentah telah menaik Mendadak kepada melebihi uh, 100 US dollar setong harga tertinggi sejak 2014. Kerajaan yang lalu sanggup menanggung subsidi dalam jumlah yang besar sehingga 66.3 bilion bagi menstabilkan harga barang serta mengelakkan kadar inflasi Malaysia daripada melonjak. Dengan bantuan dan subsidi inilah angka inflasi rasmi kita sekitar 3-4 Tanpa subsidi dan bantuan tunai, ketika tempoh sukar ini, angka inflasi kita mungkin mencecah sekitar 11 ke 12 peratus. Persoalan yang saya ingin timbulkan di sini ialah adakah benar bahawa 41 bilion tambahan yang diperlukan untuk subsidi pukal ini benar-benar memberi manfaat kepada kumpulan rentan yang memang memerlukannya. Kita tahu subsidi pukal ini menguntungkan orang yang lebih kaya, lebih banyak kereta, Bank Negara Malaysia semalam telah mengeluarkan kenyataan bahawa sistem subsidi menyeluruh hari ini tidak mampan dan perlu dirasionalisasikan. Saya bersetuju dengan kenyataan Bank Negara Malaysia ini. Saya sendiri juga pernah mencadangkan kepada pihak kerajaan agar dipercepatkan cadangan pelaksanaan program subsidi bersasar bagi tahun ini. Saya tidak menolak kemungkinan pemberian subsidi pokal ini akan memberi kesan kepada ...defisit fiskal negara. Saya menyokong apa yang disebut oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri pagi tadi... ...mengenai Fiscal Responsibility Act dengan izin. Kerajaan boleh melakukan satu fiskal disiplin dengan izin melalui akta ini... ...supaya anggaran belanjawan tahunan kita lebih baik dan lebih tepat. Yang kedua berkenaan dengan bantuan wang tunai. Kita sudah memasuki beberapa siri bantuan wang tunai yang telah dijenamakan beberapa kali bermula dengan bantuan rakyat satu Malaysia, bantuan sara hidup, bantuan prihatin negara, bantuan keluarga Malaysia dan akhir sekali sumbangan tunai rahmah oleh kerajaan campuran hari ini. Namun persoalan saya mengapa STR ini dilihat agak berkira dalam memberi bantuan tunai yang sewajarnya kepada golongan M40. Saya ingin memberi contoh, golongan isi rumah berjumlah RM2,500 sehingga RM5,000 hanya mendapat RM400 bagi yang tidak mempunyai anak dan RM600 saja bagi yang mempunyai satu ataupun dua orang anak memandangkan BKM ini akan diberi sebanyak empat kali pada tahun ini pemberian bantuan-bantuan ini akan diberikan sebanyak 100 hingga 200 saja bagi setiap kali pemberian golongan M40 adalah golongan pertengahan yang tidak mempunyai simpanan yang tinggi seperti golongan T20 namun tidak pula layak mendapat bantuan-bantuan yang banyak seperti golongan B40 statistik dan unjuran pihak kementerian berdasarkan data-data secara holistik jauh berbeza dengan situasi semasa rakyat yang bersifat realistik. Oleh itu, pemberian sebanyak 100 hingga 200 pada setiap kali pembayaran tahun pembayaran tentunya tidak cukup bagi golongan M40 ini. Lagi-lagi bagi yang menetap di ibu kota di mana kos sara hidup adalah tinggi. Saya mohon kerajaan mempertimbangkan untuk melihat kembali mengenai perkara ini. Serusnya tuan yang di subsidi program skim kestabilan harga minyak masak atau cooking oil stabilisation scheme kita sedia maklum pergerakan harga komoditi minyak sawit dikawal melalui refined bleach and deodorized palm oil. Di dalam laporan yang sama oleh BNM, antara punca kenaikan inflasi dalam negeri pada 2022 adalah disebabkan oleh kenaikan harga komoditi global. Persoalan saya, adakah peruntukan tambahan ini untuk memfokuskan kepada usaha menstabilkan harga barangan? Seterusnya, kita menyambut usaha baik kerajaan yang ingin mengenakan cukai terhadap vape seperti mana yang telah dibentangkan Belanjawan 2023. Pelaksanaan cukai terhadap vape adalah selari dengan artikel FCTC agar cukai yang dikenakan boleh meningkatkan harga di pasaran dan adalah salah satu usaha untuk terus mengawal penggunaan vape dan hasil tembakau dalam negara kita. Walau bagaimanapun macam ada usaha balik tabir yang tertentu oleh pihak industri rokok dan vape untuk mengganggu gugat pembentangan segera RUU tersebut di parlimen. Mereka itu memainkan peranan untuk mencadangkan kepada kerajaan supaya RUU dengan peruntukan GEG tidak perlu dibentangkan. Sebaliknya kuasa yang ada di peringkat menteri saja bagi membolehkan meminda akta racun supaya membenarkan penjualan nikotin di dalam vape di Sila pasaran gulung. terbuka. Sila gulung. gulung. Persoalan saya adakah kerajaan hari ini bersetuju dengan saranan oleh pihak industri tembakau ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Terengganu. Saya jemput Yang Berhormat Kuala Selangor. Terima kasih Yang Berhormat Yang Dipertua. Kembali Yang Dipertua. Ya, saya juga turut untuk menegaskan ya, betapa perbelanjaan uh, anggaran perbelanjaan tambahan ini adalah yang terbesar. Namun, ya, kita sudah maklum seperti mana yang telah diujahkan oleh kawan-kawan sebentar tadi hutang bukan satu yang semestinya bersifat bala dan negatif. Kita berhutang, yang pentingnya apakah hutang atau debt itu dipergunakan dengan produktif. Itu yang menjadi pertikaian. Nah, kalau kita perhatikan antara perkara utama yang melibatkan perbelanjaan tambahan ini yang yang bala yang adalah kerana subsidi dan rata-ratanya telah disebutkan tentang subsidi bahan bakar, petrol, diesel, gas, cecair dan sebagainya. Namun saya mahu menegaskan kembali betapa pentingnya untuk kerajaan madani segera ia menggarap secara tuntas untuk subsidi yang bersasar berbeza dengan subsidi pukal itu disegerakan, dilaksanakan segera kerana ia telah banyak ia memberikan uh, impak yang agak negatif bukan agak memang negatif uh, dan secara tidak progresif tetapi regresif kerana tidak membantu golongan-golongan yang sepatutnya sepatutnya diberikan uh, tumpuan dan sasaran uh, dalam pe perkara itu juga uh, saya mahu menyebutkan uh, imbalan yang dipertua dalam peringkat dasar ini satu perkara yang saya hanya menumpuk pada satu satu soalan subsidi Um, pernah dalam tahun-tahun lebih awal 2006 2008 kita melaksanakan ada yang menyebutkan tadi ya bagaimana untuk uh, di samping subsidi bersasar adalah mengelakkan apa yang dikatakan sebagai ketirisan dalam pemberian subsidi ini bukan saja bersabit dengan bersasar atau tidak tetapi tatkala kita perhatikan ya pemberian subsidi kepada uh, dalam negara ya contohnya kalau kita beri subsidi kepada domestic use ya uh, ini mungkin saja menimbulkan satu differential pricing ya subsidi domestik dan subsidi industri itu dalam negara maka apabila ada perbezaan pricing ini akan berlaku abuse ya salah guna dan ketirisan begitu juga kalau kita lihat dalam negara kita berikan dan luar negara kalau kita lihat perhatikan uh, dalam international pricing pricing kita diesel subsidized diesel kita ni adalah paling terendah 48 sen USD berbanding dengan uh, Thailand seringgit uh, 1 dollar Indonesia 1 dollar international marine 1 dollar Singapura hampir 2 dollar maka berlaku sekali lagi price differential dan di situlah ya kita akan perhatikan uh, ketirisan besar-besaran wujud sindiket wujud kartel yang menjalankan kegiatan, ya, apa yang dikatakan sebagai merompak, ya, diesel ataupun memindahkan diesel-diesel yang seharusnya diberikan kepada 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 nelayan kita dalam di, sektor perikanan kita berpindah ya, kepada kepada me, me, kepada apa yang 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 telah pun diketahui, ya, mereka mem, beruntung berbilion setahun. Jadi kalau kita perhatikan subsidi subsidi diesel kita saja saya perhatikan kalau dapat kita selamatkan seperti mana telah pun kita selamatkan 20% daripada uh, daripada kos subsidi keseluruhan kalau 30 bilion ada sudah bahan bakarnya uh, uh, yang dipetua uh, kita boleh menyelamatkan hampir 6 bilion ataupun bersamaan dengan 16 juta sehari jadi uh, teknologi seperti nano uh, seperti nek, uh, apa yang dikatakan sebagai blockchain disebutkan tapi saya belum dapat lihat ianya, satu yang mm, boleh digunakan ataupun digunakan di negara kita ini uh, nanoteknologi ya yeah. uh, nanotech uh, digunakan dalam tahun 2006 kita mendapat uh, mendapat uh, menyelamatkan dalam kurang lebih 3.5 bilion ketika itu tetapi saya tidak, saya ingin tanya Kementerian, kementeri, menteri Kementerian dan menterinya, kenapa KPDN, kenapa ia, ia ini diberhentikan? Juga ada lagi teknologi teknologi lain seperti Malaysian ataupun Fuel marking, ya, program yang boleh kita gunakan. Tetapi saya tidak tahu kenapa ia perkara, perkara kenapa kaedah ini dan pendekatan untuk menyelamatkan ketirisan secara besar besaran ini, terutama bukan saja di antara domestik dan industri ya apabila mereka menggunakan ataupun uh, apa nya uh, men mencuri diesel-diesel yang disubsidi ini di kesan segera juga kalau kita ambil dari sungkut dari segi nelayan-nelayan uh, besar yang uh, dari apa dari segi negara-negara lain negara-negara jiran yang mencuri diesel uh, nelayan sepatutnya diberikan kepada negara uh, nelayan di negeri kita negara kita dicuri juga jadi masa sudah tamat ya saya simpulkan kenapa tidak disegerakan ya persoalan mengambil penggunaan fuel marking program ini untuk kita kesan ya kembali untuk kita selamatkan berbilion ringgit dalam subsidi yang telah dia khas untuk diperuntukkan oleh untuk warga kita tetapi dicuri sama ada dalam negara ataupun di luar negara. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Selangor. Saya minta Yang Berhormat Menteri untuk jawab dalam masa 15 minit. Pertama, saya ingin merakamkan ucapan uh, banyak terima kasih kepada Ahli Ahli berhormat yang telah 9 orang adik-adik yang iaitu Kota Melaka Beluran, Paya Besar Pendang, Bayan Baru Bacok uh, Kampar Kuala Terengganu, Kuala Selangor ya. um, Apa yang disebut oleh Kota Melaka bahawa jumlah yang yang kita mohon tambahan ini amat besar saya ingin mengakui bahawa ia adalah terbesar dalam sejarah dan masalah kita antaranya ia menjadi besar itu kerana subsidi dan kita pun dah sedia maklum berapa jumlahnya subsidi yang disebut dan masalah sekarang ini ialah kita nak membuat subsidi yang bersasar dan subsidi yang bersasar ini ingin saya maklumkan bahawa dia tidak akan melibatkan pengangkutan yang uh, disebut oleh Kota Melaka tadi iaitu bas sekolah. InsyaAllah ia akan uh, kita elakkan daripada uh, mengenakan subsidi bersasar untuk bas sekolah. Uh, apa yang kita pentingkan di sini ialah untuk menggunakan teknologi memang betul antaranya teknologi blockchain tapi sekarang ini masih lagi dalam peringkat. Uh, kita menyediakan perisiannya dan perisiannya hanya uh, dapat disediakan pada uh, suku kedua tahun ini uh, jadi dia mengambil masa mungkin Julai, Ogos, September barulah kita akan uh, dapat uh, mengetahui uh, kaedah software yang digunakan untuk subsidi uh, diesel dari segi beluran, uh, apa yang disebut oleh uh, beluran memang betul Kadang-kadang apa yang berlaku apabila berlaku keadaan luar jangka, kita terpaksa mengadakan bajet tambahan. Ada setengah-tengah tahun itu sampai tiga kali bajet tambahan. Kita cuba melakukan hanya sekali dua bajet tambahan untuk kerajaan inilah. Seterusnya, buluran juga menyebut mengenai parti di Tawau. Itu nanti kita tunggu jawapan daripada KDN kalau KDN ada terlibat dalam uh, pihak jawatan kuasa uh, mengenai skandal IC dan sebagainya uh, mengenai PM doktrin ASEAN non interference saya kira uh, pihak uh, JPM dan Wisma Putra akan mengeluarkan kenyataan tentang perkara ini. Uh, paya besar ya yeah, uh, bagaimana kaedah untuk kita membuat penilaian uh, sama ada pendapatan 10000 untuk T20 itu adalah berat uh, lagi tanggungan jika dengan jumlah anak yang ramai uh, di, di kawasan Bandar. Uh, tentunya 10,000 untuk T20. Uh, ia uh, sesuai di Bandar-Bandar selain daripada Lembah Kelang. Uh, kita akan melihat cadangan ini uh, supaya apa yang ditimbulkan oleh paya besar itu adalah sebahagian daripada yang akan kita kaji beban import memang betul 76 bilion makanan dan kita ada kementerian keterjaminan makanan pertanian dan keterjaminan makanan yang sedang mengambil berat tentang perkara ini. Pendang memang ya apabila covid berlaku banyak perkara yang tidak dijangka berlaku dan subsidi yang besar ini antaranya ialah kerana pada permulaan kita melaksanakan anggaran bajet minyak itu sekitar 60 US dollar satu tong tetapi apabila bajet selesai dan tahun itu berlalu minyak meningkat kepada 110 US dollar satu tong bayangkan daripada 60 meningkat kepada 110 US dollar satu tong itu yang menyebabkan kita memerlukan banyak tambahan bajet dari segi subsidi, terutama subsidi bahan api ataupun subsidi petroleum. Beliau menyebut bahawa kita mengadakan subsidi upah, betul. Subsidi upah itu telah membantu banyak syarikat dan menyebabkan kita boleh kickstart ekonomi kita selepas covid dari segi perpaduan dan keharmonian nasional, kementerian tentunya memahami tentang perkara ini dan saya bersetuju supaya hal-hal mengenai kontrak sosial terus diberi penerangan oleh Kementerian Perpaduan agar harmoni terus berlaku di negara kita. Mengenai pegawai kontrak ataupun doktor kontrak yang disebut oleh pendang dari segi Kementerian Kesihatan semalam telah dijawab oleh Menteri Keuangan bahawa kita kemungkinan akan menyelesaikan dalam tempoh tiga tahun. Kita tidak boleh menyelesaikan dalam tempoh setahun kerana dalam tempoh setahun 1500 doktor kontrak itu menyebabkan 3 bilion ringgit tambahan peruntukan kepada Kementerian Kesihatan. Ya betul antara sebab kenapa kenaikan harga minyak pendang ialah kerana peperangan Ukraine Rusia dan dia juga melibatkan lagi input pertanian yang meningkat seperti baja. Bayan baru saya ingin mengakui bahawa bajet tambahan ini memang benar terbesar dalam sejarah Uh, antara sebabnya saya dah sebut tadi daripada 60 US dollar satu tong minyak meningkat kepada 110 US dollar satu tong itu antara punca uh, kenapa terbesar dan uh, beliau meminta kita belajar daripada sejarah uh, negara China. Uh, terima kasih kerana memberikan kuliah Perjelasan. secara sebentar Perjelasan. pada kita uh, bagaimana dinasti Qing yang korup yang akhirnya menyebabkan kejatuhan dan kemudian China dijajah lebih 100 tahun. Reformasi bina semula yang 50 tahun kemudian Penjelasan. China menjadi negara yang yang terbesar dalam dunia sekarang ini. Sedikit Menteri. Bayan baru. Saya ingin menyebutkan bahawa apa yang bayan baru hasratkan itu iaitu LRT. LRT bayan lepas, kita akan mengkaji tentang perkara itu dan uh, mudah-mudahan uh, ada harapan ada harapan tentang uh, uh, LRT saya tidak boleh menjanjikan apa-apa uh, tetapi uh, disebut dalam jawapan yang diberikan oleh pegawai bahawa kita sedia membuat kajian tentang perkara ini apa yang disebut dalam DH lima uh, syarikat besar HSR <coughs> kita telah membuat kenyataan dan Kementerian Pengangkutan, Menteri Pengangkutan juga telah membuat kenyataan uh, jika HSR ingin dilanjutkan Uh, ingin di uh, diteruskan uh, daripada Singapura ke Kuala Lumpur 90 minit uh, dengan kos 50 bilion. Uh, Ali Alian Mohammad uh, kalau tak ada subsidi 50 bilion tu dah siap dah HSR 50 bilion. Tapi kita bagi subsidi pada rakyat 50 bilion itu kita utamakan daripada kita melaksanakan HSR. HSR yang ingin dilaksanakan ini menurut kenyataan Menteri Pengangkutan ia adalah uh, public sector driven ya. Dia bukan ada involvement daripada kerajaan. Jika ada mana-mana syarikat swasta yang ingin melaksanakan, silakan. Saya adalah mangsa kepada traffic jam daripada Pontian, daripada Semperenggam sampailah ke KL tiap-tiap hujung minggu. Ya, kita amat memahami alangkah baiknya jika ada HSR tentulah tidak ada jam sebegitu teruk. Pergi ke PLUS ke Utara Selatan bacho menteri menteri yeah. sedikit saja saya uh, menteri saya ingin bangkitkan tentang isu subsidi uh, walaupun kita berbelanja 50 lebih sub, bilion subsidi tetapi pelaksanaan subsidi ini sangat bermasalah sehingga kan petani pentenak, semuanya ada ramai yang belum dapat dan saya nak spesifik satu isu iaitu subsidi untuk uh, pentenak ayam untuk tahun ini uh, mereka masih mendap belum mendapat uh, subsidi saya mohon uh, kementerian kewangan percepatkan supaya mereka tidak menjadi mangsa uh, isu kedua adalah tentang HSR. HSR walaupun kita tahu bahawa jangka masanya baik untuk masa depan tetapi saya cukup kuatir bahawa kemampuan negara kita dengan hutang yang mencapai 1.5 trilion ringgit ini kita uh, mungkin tidak boleh menanggung walaupun kita kata memberi kepada Uh, private sector untuk buat. Tetapi kita tahu bahawa infrastruktur besar, projek begitu besar ini, private sector tidak mungkin uh, boleh menanggung hutang yang begitu besar. Jadi akhirnya dia akan menjadi kerajaan. Uh, keraja baby uh, kepada kerajaan. Jadi saya harap bahawa Kementerian kena fikir berpanjang-panjang sebelum melaksanakan projek ini. Terima kasih. Terima kasih kita akan fikir uh, berpanjang panjang. <laughs> uh, kita akan fikir dengan teliti uh, mengenai HSR ni. Walau bagaimanapun keputusan setakat ini ialah uh, public sector driven ataupun uh, uh, apa ini, syarikat swasta yang terlibat. Uh, jika saya ingin memberikan maklumat tentang 40 uh, tentang subsidi ini, mak, uh, saya izinkan saya memberikan pecahannya daripada 52.7 bilion untuk perkhidmatan am perbendaharaan itu uh, subsidi produk petroleum 42 bilion ringgit subsidi ayam dan telur 1.8 bilion ringgit ya jika ada syarikat-syarikat yang belum dapat itu uh, saya kira dia perlu saya setuju uh, yang baru sebut tadi perlu disegerakan kemudian bayaran pelarasan bantuan khas keuangan penjawat awam uh, itu 1 bilion ringgit ini termasuklah bayaran 700 uh, untuk raya dan sebagainya untuk uh, pangkat 56 dan ke bawah. Subsidi bil elektrik uh, pada tahun sudah 5 bilion ringgit. Pelarasan emolumen dan bantuan khas keuangan doktor lantikan kontrak 1.2 bilion ringgit uh, dan uh, PTPTN untuk uh, sukuk dan juga pinjaman uh, itu kita uh, subsidi interestnya uh, 675 juta ringgit itu di antara subsidi uh, yang uh, uh, tadi ada Ali Ahmad minta pecahan ya mengenai uh, Timbal menteri yang Ahmad Pakong uh, boleh tanya sikit tadi tentang petroleum 42 bilion tu boleh bagi pecahan tak uh, di berapa terima kasih nanti saya dapatkan uh, perkara itu sebentar lagi diesel ya. Eh? Diesel 27.2 bilion, 2018 2.11 bilion, 2019 1.43 bilion, 2020 uh, minyak rasa saya rendah pada ketika itu maka subsidi dia cuma 145 juta. 2021 3.06 bilion, uh, 2022 20.45 bilion. Ini khusus untuk diesel saja Kota Melaka. Uh, Bacok ada menyebut tentang SPR. Uh, saya ingin menyatakan bahawa PRU DUN enam negeri kita uh, menganggarkan memerlukan 420 juta ringgit. Ini yang enam negeri yang akan datang ini. Dan saya bersetuju uh, apa yang Bohomad Bacok cadangkan supaya uh, diadakan pilihan raya itu ketika hari Sabtu lah. Uh, kita elok hari Sabtu sebab uh, hari Jumaat di kawasan sebelah sini tak cuti di sebelah pantai timur cuti jadi elok hari Sabtu saya setuju dan saya kira SPR juga tidak ada halangan tentang perkara itu ya. seterusnya YB mana lagi? Ada mengenai Bacuk menyebut bahawa jika ditarik semua subsidi ini maka inflasi sebenarnya adalah sekitar 10%. Sekarang ini inflasi sekitar 3.3% dijangka pada tahun ini. Jadi kita ini ada masalah kita tarik subsidi maka inflasi harga barang akan meningkat. Jika kita tak tarik subsidi begitu banyak pembangunan yang tak dapat dilaksanakan kerana banyak wang hanya kita berikan pada subsidi. Uh, seterusnya Kampar uh mengenai paradigm shift anjakkan paradigma zero base budgeting ini satu cadangan yang baik kita akan meneliti tentang apakah lagi yang kita perlu lakukan Walau bagaimanapun setepat mana pun bajet yang kita lakukan masih ada lagi kadang-kadang anggaran yang tidak tepat atas pelbagai sebab sebagai contoh banjir besar tahun sebelumnya tidak banjir besar maka anggaran bajet untuk banjir itu kuranglah tetapi tiba-tiba apabila ada banjir besar Uh, macam baru-baru ni, maka diumumkan uh, puluhan juta di setiap negeri yang melibatkan banjir, maka dia juga menyebabkan bajet kita setempat mana pun akan berlaku uh, uh, kekurangan. Ya, pendang. Terima kasih, sahabat saya uh, yang memak pentian. Uh, tadi saya ada bangkitkan berkenaan dengan uh, stimulus package yang uh, dia belanjakan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia sebanyak 6.76 juta. Jadi saya nak nampak uh, maklum balas atau penjelasan daripada daripada yang berhormat yang berhormat pentian berkenaan dengan uh, jawatan kontrak dalam KKM yang diserapkan menjadi perkhidmatan tetap dalam perbelanjaan itu masuk tak berapa yang keduanya uh, memang uh, yang berhormat pentian ini dulu champion GST sekarang ni dalam dalam kita mengawal apa, apa ni revenue negara ataupun sale uh, uh, negara kita dalam pembendaharan, antara GST dengan AST ni mana yang boleh lebih baik mengawal uh, black economy Detail tentang butiran perbelanjaan kementerian kesihatan akan dijawab dalam peringkat jatuh kuasa sebentar lagi oleh uh, Timbalan Menteri Kesihatan. Uh, mengenai uh, Black Economy, tentulah uh, yang membuat pendam pun sedia maklum bahawa uh, GST yang membolehkan dia uh, mengawal Black Economy ataupun dipanggil uh, The Shadow Economy. Antara puncanya ialah ada sistem yang dipanggil sebagai Input Tax Credit. Apabila mereka ingin klaim balik, ya, GST itu segala maklumat-maklumat hendaklah diberi kepada customer. Kalau maklumat itu tidak lengkap, maka customer tak akan bayar uh, input tax credit ataupun GST refund. Apabila mereka memberikan maklumat yang lengkap, uh, di situ uh, segala pengurangan cukai dan sebagainya dapat dikurangkan. GST boleh mengurangkan daripada tiga uh, 30 Uh, bilion uh, uh, jika uh, sesuatu satu per tiga, dua per tiga GST boleh mengurangkan ekonomi gelap. GST boleh mengurangkan ekonomi gelap sehingga dua per tiga daripada jumlah ekonomi gelap itu. Tuan Menteri, sikit. Masa sudah tamat, Timbalan Menteri. Pak Kuala Tengganu tak? Uh, boleh. Kuala Tengganu. Tuan ya. Menteri, sikit. Saya ada nota semua ni. <laughs> Terima kasih kerana Kota Terengganu menyokong FRA Fiscal Responsibility Act dan betul kenyataan Kota Terengganu bahawa ada usaha-usaha mengenai vape ni. Tapi kita ingin meneruskan juga bilakah kita akan teruskan cukai ini? Ada pandangan supaya vape itu dikeluarkan pada jadual racun apabila vape itu dikeluarkan pada jadual racun, tindakan kementerian kesihatan, kita boleh terus melaksanakan cukai untuk vape uh, Kuala Selangor, hutang yang produktif, uh, subsidi bersasar perlu disegerakan dan perbezaan harga uh, antara negara kita dengan negara jiran itu menyebabkan uh, banyak ketirisan uh, betul berlaku uh, saya pernah menyebut di sini bagaimana apabila saya pergi ke Sabah dan berbincang dengan Kastam Sabah pada hari saya hadir itu terdapat tangkapan 200 ribu liter diesel di uh, lautan Semporna uh, oleh pihak Kastam dan tentu nak dibawa ke negara jiran yang harga dieselnya lebih rendah dan bila saya melawat ke Bukit Kayu Hitam uh, bagaimana kenderaan-kenderaan uh, ada kompartmen ataupun tangki-tangki tambahan di bawah uh, kompartmen uh, kereta itu dan ia menyebabkan ketirisan dan penyeludupan yang ditangkap oleh kastam di sempadan. Ini pun antara sebab kerana harga diesel kita jauh lebih rendah dibanding dengan harga negara jiran. Begitu juga dengan RON 95. Jadi saya kira saya telah menjawab soalannya, Menteri, SSPN tadi. Menteri, SSPN. Menteri, kalau SSPN. boleh saya minta persoalan segera yang di, perlu dilaksanakan adalah the fuel marking program kita kembalikan semula seperti mana pernah dilakukan dahulu apa dia program? sama ada sama ada uh, nanotechnology sama ada uh, apa namanya blockchain ataupun fuel marking program yang perlu disegerakan untuk menyelamatkan daripada keterisan ataupun tentunya kita akan menggunakan itu. teknologi yang terkini apabila kita melaksanakan sistem yang ingin kita nyatakan Uh, ya Kampa untuk penjelasan pengecualian cukai bagi caruman ke dalam SSPN uh, sehingga 8,000 ringgit setahun akan dilanjutkan bagi tahun taksiran 2023 dan tahun taksiran 2024 semalam dibentang di Dewan Negara oleh Menteri Keuangan um, daripada usaha uh, pengecualian cukai caruman ini khusus untuk M40 dan T20 sebenarnya uh, sehingga 8,000 ringgit potongan cukai itu kehilangan hasil kepada kita ialah suku bilion ataupun 250 juta ringgit. Walaupun kita hilang hasil tetapi rakyat boleh uh, membantu anak-anak mereka uh, dalam bentuk simpanan pendidikan. Terima kasih. Terima Cukup kasih. Lah ya. untuk, untuk Mitra boleh tak bagi jumlah yang telah disalurkan secara bertulis? Ya, Mitra okay, secara bertulis. Kampar. Terima kasih. Ali-Ali yang Ali, berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ali-ali yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang rang undang-undang bernama suatu akta bagi menggunakan semula semula wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perbelanjaan tambahan bagi perkhidmatan tahun 2022 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk masuk tertentu bagi tahun itu. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah bahawa usul di atas nama Menteri Kewangan di dalam aturan urusan masyarakat ini diedarkan kepada jawatan kuasa sebuah buah majlis. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak Lebih suara yang bersetuju Majlis dalam jawatan kuasa Jadual Minta Yang Berhormat Menteri Kewangan mengemukakan anggaran perbelanjaan bagi semua kementerian. Tuan Pengusi, saya ingin mengumumkan supaya wang sejumlah tidak lebih daripada melebihi 60 bilion 174 juta ringgit yang diperuntukkan dalam anggaran perbelanjaan mengurus tambahan pertama 2022 bagi maksud-maksud bekalan B4, B10, B11, B12, B14, B21, B25, B42, B60 dan B63 untuk kementerian-kementerian dan jabatan yang berkenaan dijadikan jadual dan wang sejumlah tidak lebih daripada 6 bilion 350 juta 194,900 ringgit yang diperuntukkan dalam anggaran perbelanjaan pembangunan tambahan pertama tahun 2022. Bagi maksud-maksud pembangunan P6, P10, P14, P21, P22, P25, P27, P28, P30, P31, P32, P33, P34, P35, P36, P37, P38, P39, P40, P41, P42, P43, P44, P45, P46, P47, P48, P49, P50, P51, P52, P53, P54, P55, P56, P57, P58, P59, P60, P61, P62, P63, P64, P65, P66, P67, P68, P69, P70, P71, P72, P73, P74, P75, P76, P77, P78, P79, P80, P81, P82, P83, P84, P85, P86, P87, P88, P89, P90, P91, P92, P93, P94, P95, P96, P97, P98, P99, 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 p 6 p 10 p 14 p 21 p 22 p 25 p 27 p 28 p 30 p 31 p 32 p 33 p 42 p 43 p 46 dan p 62 untuk kementerian-kementerian dan jabatan yang berkenaan seperti yang ditunjukkan dalam penyata yang dibentangkan sebagai kertas perintah 21 tahun 2023 dan kertas perintah 22 tahun 2023 masing-masing dijadikan anggaran perbelanjaan. Puan Pengerusi Keperluan bagi mengadakan peruntukan-peruntukan dalam anggaran perbelanjaan mengurus tambahan pertama 2022 dan juga anggaran perbelanjaan pembangunan pertama 2022 telah pun dibentangkan terdahulu. Di samping itu, penjelasan lanjut mengenai cadangan-cadangan anggaran peruntukan tambahan ini juga diberi dalam memorandum perbendaharaan yang dibentangkan sebagai kertas perintah 21A tahun 2023 bagi anggaran perbelanjaan mengurus tambahan pertama 2022 dan kertas perintah 22A tahun 2023 bagi anggaran perbelanjaan pembangunan tambahan pertama 2022. Oleh itu, saya tidak berhasrat hendak memberi apa-apa penerangan tambahan lagi. Tuan Pengurusi, saya mohon mencadangkan. Kepala Bekalan B4 dan Kepala Pembangunan P6 di bawah Jabatan Perdana Menteri terbuka untuk dibahas. Saya jemput Yang Berhormat Kampa. Terima kasih, Tuan Puan Speaker. Saya terus ke butiran satu sahaja butiran 93000 projek-projek kecil jabatan Perdana Menteri. Saya nampak di sini jumlah asalnya 350 juta dipinda sehingga 700 juta bahawa kita kena tambah lagi 350 juta. Jadi saya nak tanya, kenapa duit ini tidak masuk dalam bajet asal? Kerana kita sedia, mak, setia maklum, kerana saya maklumkan saya ini merupakan projek PMA, projek Masyarakat untuk ahli parlimen. Jadi setiap ahli parlimen ada 35 juta untuk tahun lepas. Jadi sebenarnya kita sudah tahu bajet ini 700 juta, mengapa duit ini tidak masuk dalam bajet asal dan sekarang ia ditambah kepada dalam supplementary bajet ini. Jadi ini soalan persoalan saya dan juga saya rasa kita perlu ada kaedah yang baru untuk pastikan jumlah projek mesyuarat rakyat untuk tahun ini belum umum lagi saya tak tahu sama ada ada atau tidak jika ada perlu ada satu kaedah yang baru untuk pastikan tidak ada ketirisan dan kebocoran kerana jika kita tidak pastikan ada ketirisan bermakna duit ini tak dapat disalurkan kepada projek-projek yang rakyat perlukan saya harap Mungkin mungkin boleh bagi kelonggaran untuk ahli-ahli parlimen untuk mendapatkan quotation dan ada ada kan ada agensi yang selaras mungkin daripada pihak PBT ataupun pihak pejabat tanah untuk habiskan projek ini dan mungkin kita boleh tingkatkan jumlah projek ini projek-projek kecil daripada setiap projek yang jumlahnya kurang kita boleh tingkatkan sikit dan kita boleh buat projek yang berimpak lebih tinggi dan itu saja uh, cadangan saya. Saya harap uh, cadangan ini boleh dipertimbangkan. Sekian terima kasih. Sebelah sini. Tak ada. Saya jemput Ya, Saya merujuk ah uh, P10 pembederaan uh, mengambil kira suntikan dana yang besar, mohon kerajaan menjelaskan kemampuan model kewangan kerajaan. Dalam BBII, projek transit aliran deras MRT3, adakah ia melibatkan potongan-potongan untuk perkhidmatan rakyat? Uh, yang berhormat masing, putiran mana? P10. Sekarang B4. B4. Okey, maaf. Salah putiran. Okey, okey. Tak apa. Adakah. Saya jemput yang berhormat Sungai Petani. Terima kasih Puan Pengerusi Sungai Petani berhasrat untuk berbahas maksud bekalan 4 Suruhan Jaya Pilihan Raya butiran 010000 Pilihan Raya. Tuan Pengerusi rang undang-undang ini memperuntukkan 84 juta 822,600 untuk maksud bekalan 4. Dana ini digunakan untuk menjalankan pilihan raya umum ke-15. Puan Pengerusi, saya ingin menyentuh tentang kempen pilihan raya. Kita melihat sejarah PRU ke-15 yang lepas bagaimana kempen pilihan raya ini menjadi satu pesta demokrasi untuk negara kita. Pesta demokrasi ini diraihkan bersama tidak kiralah dari mana parti itu datang dan ideologi yang berbeza. Kita melihat pesta demokrasi ini hadir di peringkat lapangan baik secara terus dan juga secara online. Dan kita melihat ada juga kejadian yang menyedihkan bahawa seharusnya pesta demokrasi ini diraihkan secara sihat tetapi pesta demokrasi ini telah pun dicemari oleh beberapa kempen yang dibuat oleh pihak-pihak yang tertentu menggunakan aplikasi TikTok aplikasi online dan sebagainya. Bagaimana fitnah mampu untuk membuat uh, onar di negara kita, pelbagai fitnah dilontarkan dan berleluasa tanpa ada kekangan. Sebab itu kita melihat bahawa pada tahun ini juga terdapat enam negeri yang akan mengadakan pilihan raya negeri dan saya berharap supaya kelakuan-kelakuan ini tidak lagi berulang dan saya ambil maklum bahawa perkara ini tidak tertakluk di bawah akta kesalahan pilihan raya 1954 akta 5 namun begitu saya fikir perlu ada sebuah mekanisme untuk menangani isu ini perlu ada mekanisme supaya pihak SPR diberikan peruntukan kuasa yang lebih untuk mengambil tindakan dan perlukan satu proses pemantauan yang rasmi yang rapi sebab itu kita lihat bahawa pihak SPR hanya memantau di peringkat lapangan. Tetapi bagaimana dengan kempen-kempen online yang begitu jelek dan juga melontarkan fitnah-fitnah. Kerana pilihan raya ini tidak hanya semata-mata untuk memenangi pilihan raya tetapi untuk mengekalkan keharmonian di dalam negara Malaysia tercinta. Sungai Pertani, laluan kau rasa. Ya, Terima kasih Dato' Endip Tua. Uh, apakah benar kita hanya ada dua kanan dan kiri? Dan tidak orang lain tidak izinkan? Maaf kerana bertanya dulu. Kalau nanti sini tak ada pembahas, saya akan bagi kuala selang. Uh, uh, maaf, uh, kalau saya ambil sikit waktu. Apakah lebih wajar kalau di peringkat jatuh kuasa uh, pengusi kita izinkan sebab, seramai mana pun uh, ahli parlimen untuk berbahas kerana empat ianya adalah pendek. Dan empat ahli parlimen sahaja. Di, Sila duduk, jangan baca masa. Ya. Sila duduk. No, no no, I'm asking you the question. Saya, saya bertanya. Saya sudah kata kita akan bagi empat orang empat, ahli orang parlimen apa, saya untuk tanya membahas. Dulu. Saya Jadi, akan bawa, kalau speaker. ahli parlimen dari Pembangkang tak mau ambil bahagian, saya akan bagi peluang kepada Kuala Selangor. Baik. Saya tanya atas isu ini dulu. Okey. Eh uh, Mustaq petani, apakah petani boleh setuju dengan saya untuk memaknakan penglibatan undi 18? kita wujudkan satu yang disifatkan sebagai pendidikan demokrasi first time voter yang dapat memberikan mereka pencerahan menjauhkan mereka daripada indoktrinasi politik ketakutan politik hasutan politik adu domba sangat mustahak untuk diberi diberikan peluang untuk mereka memahami pencerahan dalam demokrasi ini. Terima kasih. Terima kasih Kuala Selangor, saya sangat bersetuju kerana kita mengimplementasikan undi 18. Di dalam keadaan kita tidak bersedia, kita tidak memberikan satu pendedahan bahawa yang mereka memangkah itu tidak hanya memilih pemimpin setempat tetapi menentukan masa depan negara. Puan Pengerusi, saya ingin meneruskan masih dalam butiran yang sama kita melihat pada jawapan menteri pada 28 Mac pada 28 Mac 2023 jumlah kertas undi pos dalam dan luar negara yang dikeluarkan adalah sebanyak 365686 dan kertas undi pos yang diterima kembali itu adalah sebanyak 311000 378 iaitu 85.19%. Saya ucapkan syabas dan tahniah kepada pihak SPR. Namun begitu tidak salah sekiranya di masa hadapan kita menyasarkan peratusan ini lebih tinggi. Adakah pihak SPR telah mengenal pasti punca 54523 kertas undi pos yang hilang dan adakah pihak SPR uh, ingin uh, kita uh, mencapai sehingga 95% hingga 100%. Puan Pengurusi sedikit uh, menyentuh mengenai undian secara pos. Saya ingin tahu berapakah pengundi secara pos kategori 1B iaitu luar negara yang telah berdaftar. Dan saya memohon supaya pecahan menurut negeri terutama sekali negeri-negeri yang bakal terlibat dengan pilihan raya negeri akan datang yang akan berlangsung pada tahun ini. Terima kasih Puan Pengurusi. Terima kasih Yang Berhormat Sungai Petani. Saya jemput Yang Berhormat Pendang. Terima kasih Puan Yang Saya nak menyentuh Kepala B4 itu berkedak dengan Suruhanja Pilihan Raya. Saya nak minta penjelasan daripada Menteri berkenaan dengan SPR tentang Borang 14. Saya nak mencadangkan supaya Borang 14 ini diberi penekanan sebagai satu setiap saluran yang memberi jawapan perlu mendapat tanda tangan. Kadang-kadang kita dapati ketua tempat mengundi, dia bila tak ada pengesahan daripada wakil-wakil parti yang bertanding, dia just dia menerima itu sebagai satu uh, jawapan uh, rasmi. Jadi kita minta walaupun apa sahaja, borang 14 ini diberi penekanan dan disalin di depan wakil-wakil parti. Uh, sebab borang 14 ini banyak menimbulkan Uh, complicated ketika membuat pengumuman uh, official ataupun secara resmi oleh uh, ketua suruh apa ni ketua RO atau RO itu yang kita nak minta. Yang satu lagi saya nak beri penekanan berkenaan dengan undang-undang uh, di bawah SPR, undang-undang yang dikatakan fitnah. Kita hanya mendengar fitnah ini interpretasinya hanya sebelah pihak. Orang yang bercakap dia kata dia tak kata fitnah. Orang yang mendengar, orang yang ditujukan kepada ungkapan-ungkapan fitnah ini mengatakan itu fitnah. Sebelah sana pula beliau bercakap, dia kata dia tak fitnah. Dia membawa satu data yang betul tapi kami yang sebelah sini pula kata itu fitnah. Ini satu perkara yang perlu diselesaikan oleh SPI yang berkenaan dengan fitnah seperti yang disebut oleh Sengai Petani tadi. Kita nampak maksud dia ke mana? Sebab fitnah ni kita kalau kita tengok sebagai contoh masa tika pilihan raya yang amat berhormat Tambun pernah berceramah di atas pentas menuduh apa ni presiden PAS berjubah berserban tiba-tiba memfitnah dia kata ada hubungan dengan AMNO BN bila lepas pilihan raya benda tu berlaku cikgu dengan anak murid itu yang kita nak interpret kata fitnah siapa fitnah siapa ini ini perkara yang paling kita kena kelihatan. Jangan tengok orang fitnah kita dia. Kita juga fitnah orang dalam masa yang sama. Ini SPR kena buat satu clarify. Kena buat satu um, settlement lah dalam bab-bab ini. Dia kira orang yang fitnah kita. Kita fitnah orang? Ha, begitulah juga. Ha, bila jadi kerajaan, kita menggunakan kuasa. Mendesak SPR supaya mengambil tindakan. Membuat satu apa ni petition atas fitnah yang sebenarnya. Benda itu dah mungkin. Saya ingat orang yang mengatakan itu sebagai satu rasuah pilihan raya, mereka dah mengamal berpuluh tahun daripada dulu, cuma pada ketika itu tak dibangkitkan. Yang ni kita nak kena tengok. Kalau tidak, dia macam mana dia nak tuduh rasuah kalau dia tak pernah mengamal dan dia tak tahu. Ini juga SPR perlu beri penekanan ataupun emphasize yang lebih apa ni, scrutinize. Yang kita perlu tengok perkara-perkara macam ni supaya kita boleh adakan satu pilihan raya yang demokrasi yang boleh rakyat buat satu keputusan dengan penuh uh, bertanggungjawab kepada negara. Ingat, siapa yang nak cakap bab fitnah tu jangan sedap mulut saja. Okey, yang seterusnya kita tengok dalam Ini yang saya nak bangkitkan lagi berkenaan dengan SPR yang menjadi pengadil ataupun referee kalau dalam sebuah perlawanan bola sepak kita melihat referee kena adil dan baru-baru ini SPR ini saya ambil analogi sebagai referee seorang referee Malaysia terpaksa digantung tugas kerana bias yang ini juga berlaku ini juga berlaku dalam bila mempengaruhi bila kita mempengaruhi sesuatu pihak terutamanya ketua tempat mengundi RO yang nak buat keputusan kadang-kadang sampai ke kira sampai ke subuh sebab tak mendapat contoh yang boleh kita ambil bagaimana keputusan bagan datuk 348 yang majoriti 348 dikira berkali-kali sehingga dekat subuh baru buat keputusan kenapa ini sebab di bawah 4% boleh dipanggil kira berkali-kali. Tetapi kenapa berkali-kali kira? Adakah ada benda yang tersembunyi ini sebalik ini? Ini kena ambil kira juga. Saya tahu. Di bawah 4% boleh kita panggil untuk recounting dengan izin. Jadi saya harap perkara-perkara begini. SPR dalam kepala B4 ini dengan perbelanjaan duit rakyat. Stimulus 84 ribu, 84 juta. 822600 ringgit ini kita kena amanah, kena ambil betul-betul bukan parti amanah, ha? amanah. Hmm. Parti amanah saya saya tak tahulah sama ada dia amanah atau tidak. Tetapi kena betul-betul kita utilize. We full utilize all this money given by the people, given by the rakyat dengan izin supaya kita tidak salah gunakan kuasa. Ini juga diingat ingat rasuah terima duit saja salah guna. Peng penggunaan duit yang diberi oleh rakyat untuk digunakan oleh SPR juga merupakan kalau kita tak betul-betul perincikan perkara ini, kita juga akan salah guna dan bertanggungjawab esok. Yang ada iman tu dia dipertanggungjawab. InsyaAllah. Sekian. Terima kasih. Terima kasih. Saya jemput Yang Berhormat Menteri untuk jawab dalam masa tujuh minit. Terima kasih. Yang Mulia, saya ingin menentu berkenaan beberapa perkara yang dibangkitkan semasa perbahasan pertamanya oleh Yang Berhormat Sungai Petani yang telah pun membangunkan isu berkenaan kempen pilihan raya. Saya, saya difahamkan bahawa SPR, SPR berpandukan akta kesalahan pilihan raya 1954 ataupun di Elections Offences Act 1954 untuk menguruskan hal ehwal berkaitan kempen dan sebagainya. Justru sebarang aduan mengenai isu-isu uh, -isu kempen di dalam media sosial seperti yang telah pun dinyatakan ataupun dibangunkan oleh Yang Berhormat S. Sungai Petani tadi perlu dipanjangkan kepada agensi-agensi yang berkenaan seperti SKMM ataupun Suruhanjaya Komunikasi dan multimedia Malaysia di mana tindakan yang sewajarnya akan diambil uh, seterusnya Yang berhormat uh, Kuala Selengor uh, telah pun membangunkan uh, isu berkenaan dengan pendidikan uh, undi uh, pengundi uh, undi 18 Dalam uh, hal ini uh, Akademi Pilihan Raya mengambil inisiatif untuk uh, memberikan uh, pendidikan pengundi kepada pengundi muda. Ini adalah satu inisiatif yang telah pun dimulakan melalui akademi tersebut. Yang berhormat Sungai Petani juga telah pun menyentuh berkenaan dengan isu undi pos mengikut yang berhormat yang berhormat telah pun memberi bilangan jumlah undi pos yang keluar dan yang balik. Jadi ada difference di sana yang ingin diambil apa ni uh, uh, satu jawapan uh, berkenaan dengan isu ini saya faham saya setuju ini adalah satu isu penting dan uh, kami akan memberi satu uh, jawapan secara bertulis di mana kami akan menyenaraikan statistik-statistik secara terperinci uh, untuk uh, yang Berhormat Sungai petani Timbalan Menteri kalau boleh saya jelas ya. sedikit saja sangat mustahak untuk kita memberikan pelaksanaan yang segera atas pencerahan dan pendidikan politik ya dan demokrasi kepada undi 18 ini untuk memaknakan pelibatan mereka kerana berdepan dengan PRN 6 buah negeri dan apa yang telah kita saksikan dalam PRU PR 15 yang lalu. Terima kasih. Memang saya setuju dengan Kuala Selangor itu adalah satu isu yang amat penting seperti yang Yang Berhormat Sungai Petani juga menyatakan tadi bahawa bukan saja mereka diberi pendidikan berkenaan siapa mereka akan pangka tapi berkenaan dengan hala tuju future ataupun direction of the country itu adalah penting jadi dari segi itu oleh itu kami perlu membuat apa-apa inisiatif yang boleh untuk mendidik mereka seperti yang saya telah pun kata terdapatnya akademi pilihan raya bagi tujuan tersebut yang berhormat pendang telah pun membangkitkan isu Borang 14 dan fitnah semasa pilihan raya. Akademi Pilihan Raya tersebut juga memberi taklimat kepada semua petugas tentang kepenting borang, kepentingan Borang 14. SPR akan memberikan penekanan kepada kepentingan borang tersebut. Berkenaan isu fitnah, SPR memohon aduan diberikan kepada agensi-agensi yang berkaitan Uh, seperti kepada PRM ataupun MS, uh, SPRM uh, dengan membuat laporan yang berkenaan supaya tindakan yang sewajarnya boleh diambil. Untuk makluman uh, lanjut uh, yang berhormat uh, uh, sungai, sungai Petani berkenaan dengan Terima kasih. Terima kasih. mohon. Ya. Yeah.